Percaya atau tidak, dengan hanya satu komponen kecil macam duit shilling ni boleh meletupkan sesebuah aircraft. Pada 20 Ogos 2007, sebuah Boeing 737-800 yang dikendalikan oleh China Airlines berlepas dari Taiwan Taoyuan International Airport ke Naha Airport Okinawa, Jepun. Aksiden ni sebenarnya berlaku selepas aircraft tu dah mendarat dan nak parking. Akan tetapi, satu kejadian tak diingini berlaku, iaitu berlakunya kebocoran tangki minyak utama di sayap kanan. After 1 minit aircraft tersebut completely parking, minyak yang bocor tadi tu drip down terkenalah dekat bahagian engine exhaust yang sangat panas pada ketika itu, dan api pun start menyala. Dari situ, ground crew memberi amaran kepada flight crew mengenai kebakaran, dan suis amaran kebakaran engine pun dinyalakan. Tangki minyak tadi meletup dan aircraft bahagian tengah berkecai, tapi tak ada seorang pun terkorban. Truck bomber pun datang untuk hilangkan kebakaran. Josh Ishizaki pada ketika itu menjadi saksi. Dia tengok kejadian tu dari dalam airport sendiri, melihat kebakaran dan sempatlah merakam kebakaran tersebut sampai dia meletup. Okay. Dari kisah ringkas kronologi ini, investigators pun menyiasatlah apa sebenarnya punca kebakaran enjin. Okay. Investigators pun mendedahkan bahawa ada satu bolt di sayap terlepas terjatuh dari leading edge slat yang menyebabkan telah menembus tangki utama minyak sayap kanan berdiameter 2 hingga 3 cm. Pemeriksaan boroskop pun dilakukan. Setelah kaji dan kaji, rupa-rupanya komponen kecil yang dinamakan sebagai washer ditemui jatuh di dalam track. Washer dalam konteks ni bukanlah mesin basuh. Washer tersebut telah didesain untuk dipasang bersama bolt dan ia berbentuk bulat macam duit shilling ni. Okay? Walaupun satu bahagian kecil yang longgar boleh menyebabkan pecah tangki minyak. Jom kita throwback sebulan sebelum kejadian ni berlaku. Pada 6 sehingga 13 Julai 2007, maintenance technician telah membuat tugas penyelenggaraan. So, diorang ni kenalah buka bolt yang saya mention tadi dekat kawasan yang sangat-sangat terpencil dan kena pasang balik bolt ke tempat asal. Kawasan tersebut memang tak boleh nampak dari mata kasar kita yang sekarang ni kan, sebab kawasan tu kecil dan gelap. Before pasang balik, technician tersebut letak adhesive dekat bolt tadi. Adhesive ni macam gam untuk melekatkan sesuatu. Kemudian, dokumen engineering order disign dan telah dicop sebagai pengesahan bahawa maintenance C-check tersebut telah dilakukan. Dari kisah ini, conclusion untuk maintenance engineer, jangan berasa sangat yakin benda yang kita buat tu telah betul. Akan tetapi, buatlah double check supaya benda-benda yang tak diingini takkan berlaku. So, semua connection ni boleh dipanggil sebagai Swiss cheese model untuk menganalisis sebuah risiko. Insiden lain yang berkaitan terlibat dalam kerosakan tangki minyak atau kegagalan saluran minyak adalah seperti Pacific Western Flight 501 pada Mac 1984 dan British Air Tours Flight KT28M pada Ogos 1985. So, sekian daripada saya. Terima kasih.